Hai, saya Zulaika. Saya akan memperkenalkan koleksi cerita Adik Mulia. Koleksi cerita Adik Mulia mengandungi 10 buah buku cerita yang menarik, yang sesuai untuk kanak-kanak berusia 3 tahun dan ke atas. Buku-buku cerita dalam koleksi ini membantu membina kecerdasan emosi kanak-kanak serta memupuk nilai-nilai murni dalam diri kanak-kanak. Buat para ibu bapa dan guru di luar sana, koleksi cerita Adik Mulia ini membolehkan ibu bapa membacakan cerita kepada kanak-kanak. Membacakan cerita kepada kanak-kanak bukan sahaja dapat mengeratkan hubungan, tetapi dapat membantu kanak-kanak mengukuhkan kemahiran bahasa dan kemahiran berfikir mereka. Selain itu, aktiviti ini juga membolehkan kanak-kanak menjadi lebih cerdas dari segi mental. Setiap buku menceritakan tentang satu tabiat dan satu tingkah laku kanak-kanak, dan dalam pada masa yang sama memberitahu ibu bapa dan guru bagaimana untuk mengawal tingkah laku tersebut. Adakah ibu bapa dan guru tahu bagaimana untuk mengawal emosi kanak-kanak yang mudah marah? Bagaimana mengawal emosi dan perasaan kanak-kanak yang mudah menangis? Dan bagaimana membantu kanak-kanak mengatasi rasa takut mereka? Sebagai contoh, buku yang bertajuk Budak Yang Pemarah. Dengan membaca buku ini, ibu bapa dan guru akan mengetahui bagaimana cara yang terbaik untuk mengawal emosi kanak-kanak yang mudah menjadi marah. Begitu juga dengan buku yang bertajuk Budak Lelaki Yang Comot. Dengan membaca buku ini, ibu bapa dan guru akan mendapat tip-tip yang berguna bagaimana untuk mengubah sikap kanak-kanak yang tidak suka membersihkan diri mereka. Antara keistimewaan yang ada pada koleksi cerita Adik Mulia ini ialah mengandungi ilustrasi menarik yang mampu merangsang minat kanak-kanak untuk membaca cerita, membantu membina kecerdasan emosi kanak-kanak, memupuk nilai-nilai murni dalam diri kanak-kanak dan melatih kanak-kanak untuk menjadi insan yang lebih positif. Semoga koleksi cerita Adik Mulia ini memberikan satu inspirasi buat ibu bapa dan guru di luar sana untuk mendidik kanak-kanak agar menjadi insan yang lebih baik dan bersikap positif. Terima kasih. Buku cerita ini bertajuk Budak Lelaki Yang Comot. Cerita ini mengisahkan tentang seorang budak lelaki yang nakal. Budak lelaki ini suka bermain dengan pelbagai benda yang menyeronokkan sehingga dia terlupa untuk menjaga kebersihan dirinya. Badannya penuh dengan debu dan juga kotoran. Ibu budak lelaki ini sentiasa mahu membersihkannya, tetapi budak lelaki ini tidak mahu dan tetap berdegil. Kulit buku cerita menunjukkan karakter budak lelaki yang dipenuhi dengan kotoran pada wajah dan anggota badannya. Selain itu, terdapat 3 penjahat yang akan menyerang sesiapa sahaja yang tidak mahu membersihkan diri. Ibu bapa dan guru di luar sana boleh membantu kanak-kanak memahami jalan cerita dengan melihat kepada panduan yang telah disediakan. Sebagai contoh, pada halaman 8 dan 9. Selepas membacakan cerita kepada kanak-kanak, tanyakan kepada mereka, bagaimanakah keadaan bilik budak lelaki ini dan mengapakah ibu budak lelaki ini menutup hidungnya? Disebabkan budak lelaki ini tetap berdegil dan tidak mampu dibersihkan, maka ibunya telah menceritakan tentang 3 penjahat yang akan menyerangnya. Penjahat pertama ada mata yang sangat besar. Penjahat kedua suka mengisap darah dan penjahat ketiga boleh merosakkan gigi. Buku cerita ini memberi panduan kepada ibu bapa dan guru untuk membantu mengubah sikap kanak-kanak yang tidak
suka membersihkan diri mereka. Cara yang dilakukan oleh ibu budak lelaki dalam cerita ini ternyata berkesan sehingga akhirnya budak lelaki yang comel ini berubah menjadi budak lelaki yang suka membersihkan diri. Terima kasih.